Okay, who went well? Masa one student went? Tanya, anak anda telah mencapai keputusan SPM yang cemerlang. Alhamdulillah, Rabbana, Bapak Bakir, Bapak Alhamdulillah, Rabbana. Ubat, Bibi, Tuan Mama Syirah. Ya, ya, ya. Oh my God. Ya, Syamil. Tengok. Macam mana result saya? Apa dia tengok awak? Class, awak tak? Saya rasa okay, dia pilih sudah baik. Apa yang cik? Dah lima tak? Tak nak cik apa? Suara saya. Saya ingin kesan. Buat ayah, sini dah jadi engineer. Wait. Engineer? Wait, doktor. Macam ada seorang anak je yang ingin nak. Ibu anak pun ambil darah, eh? Macam tak tahu. Because I didn't like the person I. Tapi kalau ibu jadi engineer, wait, buat dia untuk ibu raya. Tapi ibu nak awak jadi doktor. Saya rasa nak mantemai ikut cakap mamanya. Sebab sekarang ni, engineer dah perlu rumah. Medik ni pula, kalau rumah ada medik, rumah tu daripada tinggi di masyarakat. Kalau pasal rumah tu tak payah lah. Ayah ada duit yang isap. Okay lah, ibu ayah. Rumah nak keluar sekejap pun. Okay. Bye. Okay. Okay. Daddy. Okay, so we'll stop at 10 to 60 counts to leave. Saya cikgu, saya berada dalam dilema sekarang. Sebab saya baru je dapat apa result SPM. Dan saya dapat result yang agak bagus. Lepas tu, parents saya nak saya pursue dalam bidang engineering. Tapi saya lebih minat kepada music. Saya terlibat. So, first of all, tanya untuk result yang bagus tu. So, pada pandangan saya, awak kena apa tu? Cakap macam ikut apa yang awak minat. Sebab at the end of the day nanti, awak juga yang akan face benda tu. And with that point, awak yang akan melalui segala yang berkaitan dengan bidang yang awak minat. Terima kasih cikgu sebab berikan saya nasihat yang amat bernas. Saya nak pergi Saya nak pergi. Parents aku terus menjadi engineer. Engineer? Di chemical engineer. Nah, itu parents kalau saya punya, saya mau jadi architect. Lepas tu parents saya okey tak? Am I accepted by this issue? So basically, your parents support you lot? Yeah. But the thing is right, aku nak jadi engineer. Tapi itulah mak bapak aku nak aku jadi medic well apa tau. You went. What? You know, dia untuk kau achieve success in your life. Kau perlu kan redha Tuhan. Untuk dapatkan reda Tuhan, perlukan reda ibu bapa. I need to fresh up my mind a bit. I'll see you guys around. Ciao, yeah. Bye. Alright, yeah.